batas kota Toli-Toli Silundu arah normal. Awal ruas siap-siap. Ya. B1 jembatan. 0,1. Nol koma empat. Nol koma lima. 0,6. 0,7. 0,8. 0,9. 1 kilo. 1,1. 1,2. 1,3. 1,4. 1,5. 1,6. 1,7. 1,8. 1,9. 395 A2. 2 kilo. 2,1. 2,2. 2,3. 2,4. 2,5. 2,6. 2,7. 2,8. B2 tambah lantas.
2,9. Patok 3,96 B3 tambalan. Tiga koma dua B4 jembatan 3,3 3,4 3,5 B5 lubang STA 3,6 3,6 3,7 3,8 3,9 4 kilo 4,1 B6 lubang STA 4,2 4,2 4,3 4,4 4,5 4,6 4,7 4,8 4,9 patok 3,9864 5 kilo 5,1 5,2 5,3 5,4 5,5 5,6 5,7 5,8 patok 5,9 ini patok 3,99 6 6 kilo 6,1
6,2. Enam koma tiga, enam koma empat, enam koma lima, enam koma enam. Enam koma tujuh, enam koma delapan, enam koma sembilan, patok 400 atau tujuh, tujuh kilo. Tujuh koma satu, tujuh koma dua, tujuh koma tiga, tujuh koma empat. B7 tambalan 7,5 7,6 kondisi sedang 7,7 jembatan B8 7,8 7,9 patok 401 A8 8 kilo 8,1 8,2 8,3 8,4 8,5 B9 jalan bergelombang di setiap 8,6 8,6 8,7 8,8 8,9 atau 402 A9 9 kilo 9,1 9,2 9,3 B10 tambalan 9,4 B11 jembatan 9,5 9,6 9,7
9.8. Cuba dia senyap. 9.9. Kilo. Sepuluh koma dua. 10.3. 4. Tidak mana sih? Situ kita lalu dengan taruh di atasnya yang mana? Buka. Beli satu kantong. 10.5. Satu kantong kan? Atau di sini sampai makan ke sana. Oh, maaf. Ya, asal nih. 10.6. Yang di ujung ada baju jual buah-buah di arus itu. Situ. 10.7. 10.9. Ini cobanya. Wah, manis. Enaknya manis ya. 11 kilo. Kemari buka. Hmm. 5 biji dibuka. Asam semua. 11.1. 11.2. 11.3. Tidak ada deh manis-manis. Asam memang asam betul. Jembatan 11.4. Kami bilang ini B12. Jeruk makan jeruk. 11.5. 11.6. 11.7. 11.8. 11.9. Ada yang kawal di depan. Patok 405 10. Sudah kesupi saja. 12 kilo. Tidak ada bupati. Bupati ke Jakarta. Ke Jakarta jadi 12.1. 12.2. 12.3. 12.4. 12.5. 12.6. 12.7. 12.8. 12.9. Patok 406 11. 13 kilo. 13.1. 13.2.
13,3. B13 tambalan. B13,5. B13,6. B13,7. B13,8. B13,9 patok 407 A12. 14 kilo. 14,1. 14,2. Jembatan B14. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. 14,8. 14,9 patok 408 A13. 15 kilo. 15,1. 15,2. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. 15,7. 15,8. 15,9. 16 kilo. 16,1. 16,2. 16,3. 16,4. 16,5. 16,6. 16,7. 16,8. 15 SP3 patok 410 A14.
17 kilo. Tujuh belas koma tiga. Tujuh belas koma lima. 17,6. 16 lubang setia 17,7. 17,7. 17,8. Jembatan B17 patok 17,9 patok 411 A15 18 kilo 18,1 18,2 18,3 18,4 18,5 18,6 18,7 Ya, Pak Rejo mati nih. 18,8 Pak, tidak Pak. Hari Kamis. Kamis. 18,9 patok 412 A16. 19 kilo 19,1 19,2 ada? Hah? Tuh. 19,3 Disini ada orang Bali disini. Jalan dia. 19,4 19,5 19,6 19,7 19,8 B18 jalan bergelombang setia 19,9 patok 413 417 19,9 20 kilo itu juru. Ini jambu.
20,1. Apa jambuan itu, jambu apel itu, ini model. Dua puluh koma tiga. Mantas mahal. Soalnya di mana? 20,4. Dua puluh koma enam. B20 tambalan. 20,7. Kondisi sedang. 20,8. Patok 414, 18. 20,9. 21 kilo. B21 tambalan. 21,1. Dua satu koma tiga. Dua satu koma empat. Dua satu koma lima. Dua satu koma enam. Dua satu koma tujuh. Jangan cari batu. 21,8. 415. 21,9. 22 kilo. 22 pekerjaan. 22,1 kondisi sedang. 22,2. 22,3. 22,4. 22,5. 23 no. 22,6. Berhenti kondisi sedang. 22,6.
so. Tapi mobil di sana ini. B24 bahu kondisi baik ya, kondisi ini. Kondisi apa ini? Baik, sedang. Sedang. Patok 22,9. Bisa ada itu 416, 20 sudah jam 12. B25 lubang STA 23,0 23 kilo. Tiga koma dua. B26 under speed, kondisi sedang. B3,4. B27 jalan lupa. Setia 23,5. 23,5. Dua tiga koma enam, dua tiga koma tujuh, dua tiga koma delapan. B28 lubang setia 23,9. 23,9 patok 417 A21. B24 kilo, B29 jalan bergelombang setia 24,0. 24,1. 24,2. 24,3. 24,4. 24,5. 24,6. 24,7. 24,8. 24,9, 418, A22. 25 kilo.
25,1. Dua puluh lima koma empat. B30 jalan bergelombang, setia 25,9. B31 lubang, STA 26,0. Kilo sampai 26,1. Lanjut 26,2 26,2 26,3. B32 26,8. 23. 26,9. Tiga. Oh, tidak. Yang 27 kilo yang anu kemarin, yang bermasalah kemarin sudah ditarik semua sudah. 27,1. 27,2. 27,3. 27,4. 27,5. 27,6. 27,7. 27,8. Patok. 24. 27,9. 33. Ya. 28 kilo. 28,1. 34 jembatan. 28,2. Antar dia apa? Sebelum jembatan koplik. 28,3. B35 oplik. 28,4.
8,5. Delapan koma enam, delapan koma tujuh, delapan koma delapan. Patok 422 A25 28,9. Kilo 29,1. 29,2. 29,3. 29,4. 29,5. 29,6. 29,7. 29,8. Patok 423 A26 29,9. 30 kilo 30,1. 30,2. 30,3. 30,4. 30,5. 30,6. 30,7. 30,8. Patok A27. 30,9. 31 kilo 31,1. 31,2. 31,3. Sakit jauh. 31,4. 31,5. 31,6. 31,7. 31,8. 31,9. 32 kilo 32,1. 32,2.
3, 2,3. Tiga, 2,4. Tiga, 2,5. Tiga, 2,6. Tiga, 2,7. Tiga, 2,8. Tiga, 2,9. Tiga puluh tiga kilo. Tiga, 3,1. Tiga, 3,2. Atau 3,3. Ah, 28. Sumbatan B, 36. 3,4. 3,5. 3,6. 3,7. Okay, siap-siap. Akhir ruas. Ya.